Sekiranya kalian berminat untuk melihat lebih banyak vlog tentang makanan, kerja seharian, dan pelbagai lagi vlog menarik, kalian bisa pergi ke The Pacik Vlog yang ada di link di bawah ini, atau search sahaja The Pacik Vlog dan kalian bisa lihat pelbagai makanan, food, ataupun apa saja yang kita review di dalam sini, termasuklah yang bakal kita upload di IG kita dan juga di TikTok. Jangan lupa untuk follow The Pacik Vlog guys. Sekarang berbagai konten yang menarik disajikan di sini. Come on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam The Pacik Irza juga Rili. Assalamualaikum guys, apa kabar kalian? Semoga sehat-sehat selalu ya guys. Alhamdulillah kita bertemu lagi di channel The Pacik, channel yang memberikan kita informasi entertainment dan juga reaksi yang jujur aja ya guys. jujur aja guys. Alhamdulillah, terima kasih kepada kalian yang terus mendukung channel ini sehingga ke hari ini, dan juga kepada teman-teman kita yang baru saja mampir ke channel The Pacik. Kita ucapkan selamat datang, selamat bergabung. Insyaallah kita bakal bikin video yang terkini, terkeren, terviral, apa yang positif bakal kita Sikat terus. Yes guys, kali ini kita bakal mereaksi yang mana daripada abang ini dia bakal membentangkan satu sejarah ataupun satu pengetahuan lah ya, buat kita semua, yang mana ya, ini bilangnya ini sebab pencarian identitas Malaysia tidak seperti Indonesia. Maksudnya apa? Kita sebenarnya nggak ngerti di sini guys ya. Adakah ini Pencarian melibatkan identitas berkenaan dengan politik ataupun berkenaan dengan sejarah? Itu yang kita ingin lihat juga video ini bersama-sama guys. Sebenarnya kita kurang ngerti dengan judulnya, tetapi sebenarnya yang paling penting adalah kita simak sama-sama, menanggapi dengan bijak dan positif, dan kita dengarin dahulu baru kita bisa komentar guys ya. Jadi nggak perlu basa-basi, kita bakal melihat dalam 3, 2, 1 ya. Go. Sebelum tu apa-apa ya, minta maaf ya kepada kawan-kawan daripada Indonesia. Bukannya bermaksud nak menghina ke apa benda ni. Oi guys, wah, di awal perkataan dia udah pengen minta maaf, bukan bermaksud untuk menghina, dia udah minta maaf ya. Jadi kita juga yang mereaksi ini minta maaf guys ya, karena kita pengen nih penasaran. Kita pengen tahu nih guys, tentang apakah ini. Yes, mari kita lanjutkan guys. Sebelum tu apa-apa ya, minta maaf ya kepada kawan-kawan daripada Indonesia. Bukannya bermaksud nak menghina ke apa benda, ni sekadar perbandingan untuk pengetahuan sahaja. Kita tengok dahulu bagaimana sejarah permulaan sebuah negara tu. Kemerdekaan Indonesia adalah peristiwa berdarah. Bahkan dalam sejarah pun dia ada satu topik khusus untuk mengkaji kemerdekaan Indonesia ini. Sama ada revolusi kemerdekaan Indonesia itu bermula daripada bawah ke atas. Itu antara topik dia. Baik, maksudnya kenapa daripada bawah ke atas? Kemerdekaan Indonesia adalah dipaksa oleh rakyatnya sendiri. Cuba tengok balik peristiwa Rengas Dengklok, bagaimana orang Indonesia, pemuda Indonesia itu memaksa pemimpin untuk umumkan kemerdekaan. Selepas diumumkan kemerdekaan pada tahun 1945 itu, tiba-tiba ada Belanda datang semula. Indonesia yang sudah rasa, okey, kemerdekaan dah diumumkan, kita dah merdeka, kita kena pertahankan sekuat hati, sebab itulah peristiwa berdarah. Daripada rakyat kepada pemerintah. Itu kemerdekaan Indonesia. Kalau untuk Malaysia, lain ceritanya. Kemerdekaan Ini adalah maksudnya suara rakyat didengari ya. Suara rakyat didengari berdasarkan tumpah darahnya NKRI harga mati waktu itu guys. Sejarah daripada Indonesia, sebab kalian sendiri lebih arif tentang sejarah ini, jadi kita cuma pengen tahu lah edukasi tentang apa sebenarnya yang berlaku nih guys. Lanjut. Malaysia daripada pemerintah kepada rakyat. Cerita dia dekat Malaysia, sebab perperangan agresi Belanda itu sehebat mungkin, perjuangan berdarah, dan gara-gara ramainya rakyat yang mati dalam perjuangan kemerdekaan Indonesia tu, sedikit sebanyak dia bagi efek kepada perjuangan kemerdekaan dekat Malaysia. Kita tak nak negara kita macam Indonesia. Negara kita dah cukup musnah lah di bawah Jepun, di bawah bintang 3. So, perjuangan secara rundingan. By means, apabila perjuangan secara rundingan ini yang mencorakkan pemikiran Malaysia pada hari ini soal jati diri, kalau macam Indonesia, dia memang rigid, strict dengan Bhinneka Tunggal Ika mereka. Tapi kalau ini yang penting kalau di Indonesia ini, Indonesia pegang satu tagline yang paling penting, Bhinneka Tunggal Ika. Berbeza-beza tapi tetap satu. Beraneka tunggal satu. Maksudnya perjuangan mereka itu
lebih ini ya. Terlanjut. Betul. Macam Malaysia, dalam perlembagaan sendiri pun yang banyak mengadaptasi rundingan antara kaum ataupun konteks sosial. Lepas tu dengan kompromi, hak istimewa semua itu ini. Ni. Perkara 153 ialah peruntukan mengenai jaminan kedudukan istimewa orang Melayu dan anak-anak negeri, iaitu pribumi Sabah dan Sarawak. Juga kepentingan sah kaum lain berwarga negara Malaysia. Maksudnya Malaysia menggunakan 153, tapi kalau Indonesia menggunakan Bhinneka Tunggal Ika. Hak istimewa semua itu ini. Benda itu sebenarnya mencorakkan pemikiran. Benar, Malaysia ditubuhkan atas dasar kesepahaman rundingan antara kaum itu. Tetapi sejauh mana benda itu diamalkan oleh orang Malaysia pada hari ini? Dalam rundingan antara kaum, antara perkara yang disentuh adalah pengamalan bahasa Melayu perlu ada kepada semua rakyat. Tapi hari ini bukan setakat rakyat yang tak menggunakan bahasa Melayu. Bukan setakat rakyat. Okay? So, lebih runcing lagi, tengok balik kenapa Malaysia ni jadi macam hari ini. Kenapa rundingan antara kaum itu semakin tersisi? Pemisahan Singapura. Sebab kemasukan Singapura, dia bagi impak yang sangat besar kepada aspirasi pembentukan negara Malaysia itu. By means rundingan antara kaum dan juga konsep Malaysia. Itu antara inti dalam pemisahan Singapura. Daripada pemisahan Singapura itu, dia lanjut pula kepada rusuhan kaum 1969. Daripada rusuhan kaum itu, kewujudan Mageran, rukun negara. Faham tak? Identiti pencarian jati diri Malaysia itu tersisi jauh gara-gara peristiwa-peristiwa seperti ini. Kalau nak faham perbezaannya, sejarah yang membentuk dua-dua bangsa ini. Melalui rundingan, melalui perperangan. Undang-undang negara pun memainkan peranan lah. Undang-undang negara macam Malaysia, kita pernah ada ASA. Dan benda tu, kita akan cerita lah kemudian lah kot. Wah, terima kasih juga atas penerangan daripada ML Studio, dan kita tahu ini adalah sesuatu yang memberi kita impak juga sedikit sebanyak. Tapi Pakcik, aku lebih suka yang kita enggak membahas tetapi kita dengarin sampai habis biar kita faham. Bisa enggak? Betul. Sekali lagi coba kita coba ya, dari pertama kita dengarin aja guys ya. Sebenarnya minta maaf lah, mungkin aku yang kurang paham atau apa, tapi ayo guys kita. Sebelum tu apa-apa ya, minta maaf ya kepada kawan-kawan daripada Indonesia. Bukannya bermaksud nak menghina apa benda, ni sekadar perbandingan untuk pengetahuan sahaja. Kita tengok dahulu bagaimana sejarah permulaan sebuah negara tu. Kemerdekaan Indonesia adalah peristiwa berdarah. Bahkan dalam sejarah pun dia ada satu topik khusus untuk mengkaji kemerdekaan Indonesia ini. Sama ada revolusi kemerdekaan Indonesia itu bermula daripada bawah ke atas. Itu antara topik dia. Baik, maksudnya kenapa daripada bawah ke atas? Kemerdekaan Indonesia adalah dipaksa oleh rakyatnya sendiri. Cuba tengok balik peristiwa Rengas Dengklok, bagaimana orang Indonesia, pemuda Indonesia itu memaksa pemimpin untuk umumkan kemerdekaan. Selepas diumumkan kemerdekaan, melihat yang tadi. Aku pengen lihat yang aku pengen lihat yang kertas tadi mungkin. Inilah kertas lah ni. Peristiwa Rengas Dengklok. Sobat, Soekarno-Hatta dibawa oleh para pemuda pada tanggal 16 Agustus 1945 ke sebuah daerah bernama Rengas Dengklok, Karawang, Jawa Barat, dengan tujuan untuk segera mempromulgasi kemerdekaan Indonesia. Oke. Maksudnya ada beberapa orang yang bawa ya. Silam aku guys. Oke, lanjut. Untuk umumkan kemerdekaan. Selepas diumumkan kemerdekaan pada tahun 1945 itu, tiba-tiba ada Belanda datang semula. Indonesia yang sudah rasa, okey, kemerdekaan dah diumumkan. Kita dah merdeka. Kita kena pertahankan sekuat hati, sebab itulah peristiwa berdarah. Daripada rakyat kepada pemerintah. Itu kemerdekaan Indonesia. Kalau untuk Malaysia, lain ceritanya. Kemerdekaan Malaysia daripada pemerintah kepada rakyat. Cerita dia dekat Malaysia. Sebab perperangan agresi Belanda itu sehebat mungkin, perjuangan berdarah, dan gara-gara daripada rakyat kepada pemerintah, dan juga daripada pemerintah kepada rakyat. Okay. Ramainya rakyat yang mati dalam perjuangan kemerdekaan Indonesia tu, sedikit sebanyak dia bagi efek
kepada perjuangan kemerdekaan dekat Malaysia. Kita tak nak negara kita macam Indonesia. Negara kita dah cukup musnah dah di bawah Jepun, di bawah bintang 3. So, perjuangan secara rundingan. By means, apabila perjuangan secara rundingan ini yang mencorakkan pemikiran Malaysia pada hari ini soal jati diri, kalau macam Indonesia dia memang rigid tau, strict dengan Bhinneka Tunggal Ika mereka. Tapi kalau macam Malaysia, dalam perlembagaan sendiri pun yang banyak mengadaptasi rundingan antara kaum ataupun kontrak sosial, lepas tu dengan kompromi hak istimewa semua itu ini. Benda itu sebenarnya mencorakkan pemikiran. Benar, Malaysia ditubuhkan atas dasar kesefahaman rundingan antara kaum itu. Tetapi sejauh mana benda itu diamalkan oleh orang Malaysia pada hari ini? Dalam rundingan antara kaum, antara perkara yang disentuh adalah pengamalan bahasa Melayu perlu ada kepada semua rakyat. Tapi hari ini bukan setakat rakyat yang tak menggunakan bahasa Melayu. Bukan setakat rakyat. Ini yang paling pedih So, ya, aku rasa. lebih runcing lagi, tengok balik kenapa Malaysia ni jadi macam hari ini. Kenapa rundingan antara kaum itu semakin tersisi? Pemisahan Singapura. Sebab kemasukan Singapura, dia bagi impak yang sangat besar kepada aspirasi pembentukan negara Malaysia itu. By means rundingan antara kaum dan juga konsep Malaysia. Itu antara inti dalam pemisahan Singapura. Daripada pemisahan Singapura itu dia lanjut pula kepada rusuhan kaum 1969. Daripada rusuhan kaum itu kewujudan mageran rukun negara. Faham tak? Identiti pencarian jati diri Malaysia itu tersisi jauh gara-gara peristiwa-peristiwa seperti ini. Kalau nak faham perbezaannya, sejarah yang membentuk dua-dua bangsa ini melalui rundingan, melalui perperangan. Undang-undang negara pun memainkan peranan lah. Undang-undang negara macam Malaysia, kita pernah ada ISA dan benda tu kita akan cerita lah kemudian aku. Begitulah yang kita dapat pemahaman berdasarkan perbezaan guys, macam mana Malaysia cuba membentuk identitinya sendiri yang tidak seperti Indonesia. Kerana kalau kita lihat kepada Indonesia sendiri, memang semua itu menjadi satu guys. Kerana untuk mengawal beratus-ratus kaum etnik itu bagi aku macam sesuatu yang tidak mudah guys. Tetapi dengan ada Bhinneka Tunggal Ika dapat menyatukan sehingga kan ada slogan NKRI harga mati. Itu yang paling mahal. Ya, benar-benar. Okay, di sini kita udah mulai paham guys ya. Jadi pendapat kalian gimana? Sila komentar di bawah, sila mengomentari dengan bijak dan juga penuh dengan edukasi supaya kita lebih faham ya. Terima kasih kepada kalian ya. Jadi bagaimana guys ya? Sebenarnya apa yang kalian dapat daripada video ini ya? Jadi guys, terima kasih kepada kalian yang sudah nonton video ini sehingga habis bersama dengan kita ya. Mungkin itu saja untuk kali ini, Baci. Yes, itu saya pada Amin berdua. Sekiranya kalian ada lagi sebarang video untuk direaksi, just komen down below berserta dengan link. Dan insyaAllah kami akan cuba yang terbaik untuk mensajikan video-video anda. Itu saja untuk kali ini. See you for the next video. Assalamualaikum.